Assalamualaikum dan selamat malam. Jadi pada malam ni kita akan membincangkan ilmu akhir zaman 10 ayat terakhir daripada surah Al-Kahfi, part yang pertama. Okey, saya di dalam wall saya ada ilmu akhir zaman part 1 hingga part 5, perguruan Nabi Musa dengan Khidir. Kemudian pos yang terdahulu sebelum ini adalah ilmu akhir zaman 10 ayat pertama daripada surah Al-Kahfi, part 1 dan part 2. So kita pada malam ini kita akan ilmu akhir zaman 10 ayat terakhir surah Al-Kahfi, ya. Jadi di dalam surah Al-Kahfi itu dia banyak lagi beberapa ujian-ujian yang akan berlaku. Tetapi saya tidak akan membicarakan dengan lebih mendalam ujian-ujian yang akan berlaku itu, kerana ia akan dia tidak boleh dirungkaikan semuanya sekaligus. Maksudnya kita tidak boleh rungkaikan sebab ianya akan dia ada satu koda lah. Dia ada satu koda akhir zaman ni. Dia ada perjalanan dia tu. Jadi perjalanan dia tu kita tidak boleh ganggu sebab dia adalah satu perjalanan takdir. Jadi yang 10 ayat pertama dan 10 ayat terakhir termasuk perguruan Nabi Musa dan Khidir itu adalah ilmu-ilmu yang kita perlu ada. Persediaan-persediaan yang kita perlu ada dalam menghadapi ujian-ujian pada akhir zaman. Okay, jadi sebagai salah satu daripada macam mana kita menyingkap apakah persediaan yang kita perlu hadapi, thank you Bro Juman, kita akan meneroka terus kepada ayat yang 101 lah, ayat yang pertama daripada 10 ayat terakhir daripada surah Al-Kahfi itu. Okey. 10 ayat terakhir ni, ini adalah persediaan kita. Macam saya perkatakan, kita kena membuka mata hati kita. Mata hati kita di dalam diri kita ni, level hati kita ni, dia tidak bukan semata-mata hati. Kita ada sudur, kita ada qalbi ataupun kulub, kita ada lub dan juga kita ada fuad. Ada 4 peringkat hati, ya. Jadi ada peringkat. Jadi di situ juga ada level-level iman yang perlu kita 4 level ni kita kena kasih bersih supaya mata hati kita terbuka. Supaya mata hati kita terbuka. So dalam ayat yang ke-101 di sini sangat jelas. Orang yang mata hatinya tertutup dari mengingat aku. Maksudnya, siapakah golongan ini? Mungkin antara kita semua ni, mungkin diri saya sendiri juga, termasuk orang yang matanya tertutup daripada mengingat aku. Orang yang matanya tertutup. Okey, kita bukalah minda kita ni. Kita buka minda kita. Zikir ni ataupun ingat ni, perkara ingat ni, dia melibatkan memori. Kalau kita belajar teknologi, belajar computer science, belajar perisian, belajar engineering kan. Kita sesuatu yang kita perlu ingat, dia sudah tertanam dalam kita punya ruang ingatan. Benda tu kita pernah alami. Jika sesuatu benda tu kita tidak pernah ketahui, kita tidak pernah tahu, bagaimana kita mau ingat? Macam saya lah, contoh saya kan. Macam mana saya mau ingat, contoh lah, saya mau ingat isteri saya. Bagaimana saya mau ingat isteri saya? Saya macam mana mau membayangkan isteri saya? Macam mana saya tahu dia tu isteri saya? Kan? Kalau saya tidak pernah berjumpa dengan dia. Kalau saya tidak pernah
tahu akan dia. Kan? Jadi mata yang tertutup daripada mengingat aku. Jadi mata apa nih? Mata apa nih? Yang kalau kita memandang, kita akan teringat kepada dia. Jadi setiap saat, setiap detik kita akan ingat kepada dia. Thank you, Anida. Okay. Tengok live ni. Jadi sekarang ni, bagaimana kita mau mengingat Allah? Apa cara kita untuk mengingat Allah? Itulah tadi kita ada 4 peringkat hati tu. Kulub, sudur, lub dengan fuad. Kalau 4 ni dapat dibersihkan, maka nurani kita akan bersih. Bila nurani kita bersih, itulah pada peringkat pengenalan, sebelum kita lahir lagi ke dunia ini, sebelum kita dilahirkan di dunia ini, maka kita pada waktu itu dalam keadaan kita roh, ya, dalam keadaan kita roh, maka Tuhan bertanya kepada kita, Alastu bi rabbikum? Qalu bala syahidna. Siapakah alastu bi rabbikum? Jadi jawapan dia ni, jadi maksudnya suatu ketika dulu, suatu masa dahulu, pada masa azali dahulu, awal waktu sebelum beredarnya masa, pada keadaan kita sebagai roh, kita telah mengenal Allah. Maka ingatan itu masuk ke dalam tubuh badan kita. Thank you Bang Saidin. Jadi ingatan ni tersimpan dalam roh kita. Itulah setiap manusia ni, dia mempunyai naluri mempercayai Tuhan. Dia mempercayai naluri, dia mempunyai fitrah terhadap wujudnya Tuhan. Sebab suatu ketika dulu, kita pernah mengenal dia. Tetapi sekarang ni kita sudah lupa. Sebab sudah tertutup kita punya hati itu. 4 peringkat hati itu. Kita punya sudur, kita punya kulub, qalbi, kita punya lub, kita punya fuad sudah tertutup. Maka apabila dia tertutup, maka nurani kita, yaitu roh kita, tidak dapat dia terkurung di dalam jasad kita, terkurung dalam hati kita, terkurung dalam minda kita. Jadi dia tidak dapat mengenal. Jadi tidak dapat mengenal. Jadi inilah orang yang diistilahkan sebagai mata yang tertutup daripada mengingat aku. Mata kita tertutup. Kalau kita jernihkan melalui amalan pembersihan, maka kita sentiasa, insya Allah, kita akan sentiasa menyaksikan. Bila kita sentiasa menyaksikan, maka setiap saat, setiap detik kita sentiasa ingat kepada dia. Sebab yang memandang kita tu, yang bukan mata zahir ni yang memandang. Fuad kita yang memandang. Mata hati kita yang memandang. Sentiasa mata hati itu memandang Allah. Setiap saat, setiap detik, setiap waktu, dia akan mengingati Allah. Jadi kalau saya buka satu ayat lagi lah, mungkin ramai yang akan sentap. Ramai yang akan sentap. Ada ayat lain yang disebutkan, wahai orang-orang yang beriman, ingatlah Allah. Ingatlah Allah sebanyak-banyaknya. Itu adalah ayat perintah. Ya. Itu adalah ayat perintah. Itu adalah kefarduan. Tetapi kefarduan ini semakin dilupakan kita. Di akhir zaman ini, mengingati Allah ni, zikir kepada Allah ni, yang merupakan kefarduan ni, telah lama ditinggalkan. Telah lama dilupakan. Telah lama dilupakan. Sedangkan, itu ada perintahnya. Wahai orang-orang yang beriman, ingatlah kamu kepada Allah sebanyak-banyaknya. Wazkurullahi katsira. Ingatlah kamu Allah sebanyak-banyaknya. Dan sekiranya kita meninggalkan perintah ni,
Apa akibatnya? Apa kesudahannya? Maka hati kita akan kotor. Hati kita akan kotor. 4 peringkat hati kita ni akan kotor. Kalau cuba baca surah Al-Zukhruf ayat 36. Baca surah Al-Zukhruf ayat 36. Barang siapa lupa, maksudnya tidak zikir kepada Ar-Rahman. Ar-Rahman itu adalah nama Allah, ya. Siapa yang tidak zikir kepada Ar-Rahman, siapa tidak ingat kepada Ar-Rahman, siapa yang tidak ingat kepada Tuhannya, nescaya kami jadikan syaitan sebagai teman karibnya. Ini betul nih. Kalau tidak percaya, coba buka. Buka. Ada Al-Quran di tangan kita. Ada apps Al-Quran di tangan kita. Buka. Surah Al-Zukhruf ayat 36. Barang siapa lupa kepada Ar-Rahman, maka kami akan jadikan syaitan itu sebagai karinnya. Jadi, apabila syaitan itu menjadi karin kepada kita, apabila dia menjadi akrab dengan kita, maka kita akan tidak menerima ilmu Allah. Kita tidak akan menerima laduni Allah. Kita tidak akan menerima ilham daripada Allah. Kita tertutup daripada perintah-perintah, petunjuk-petunjuk, rasyadah, huda daripada Allah itu tertutup dengan kita. Tertutup dengan kita sebab kita sudah, ingatan kita sudah setelah bergelumang dengan syaitan. Ini sebenarnya ilmu akhir zaman yang semakin dilupakan. Ilmu akhir zaman yang semakin dilupakan. Ilmu mengingati Allah. Ilmu mengingati Allah telah lama dilupakan. Telah lama ditinggalkan oleh umat ini. Telah lama ditinggalkan. Jadi apabila meninggalkan kefarduan mengingati Allah ni, maka fikiran kita akan dipenuhi dengan bisikan-bisikan syaitan. Bisikan-bisikan iblis. Pikiran kita tu. Kita tertutup. Perkara tertutup ini menyebabkan kita ingkar. Maksudnya, Allah perintahkan kita berbuat baik. Tetapi oleh kerana kita ada was-was, kita ada bisikan-bisikan daripada syaitan. Sebab kita sudah karin dengan syaitan, maka kita mengingkari perintah Allah. Maka kita tertutup daripada hidayah Allah. Kita tertutup daripada petunjuk Allah. Maka inilah yang sebenarnya disebut sebagai kafir. Kafir itu artinya tertutup. Kufur. Kufur itu artinya tertutup. Tertutup daripada kebenaran. Tertutup daripada perintah Allah. Apabila kita tertutup daripada perintah Allah, itu yang menyebabkan engkar. Engkar itu juga membawa maksud kufur. Tetapi kufur pada kata dasarnya adalah yang tertutup. Jadi ayat 101 ni, mata yang tertutup daripada mengingatiku. Sehingga apabila kita memperingatkan untuk mengingati Allah, sudah tidak sanggup lagi mendengar nasihat. Untuk perkara-perkara mengingati Allah ni ditidakkan, disalahkan. Kemungkinan juga mengingati Allah ni perkara yang disesatkan di akhir zaman ni. Haram, sesat mengingati Allah. Ada. Menyebut nama Allah pun tak boleh. Kalau kita berzikir Allah, Allah, Allah secara lafaz. Ada yang mengatakannya sebagai salah, sebagai bid'ah, sebagai haram. Itu saya tidak tahu. Cuma
kita kena kembalilah. Bila ada orang berpendapat begini, bila mereka berpendapat begini, kita kena kembali kepada kalimat daripada Tuhan, petunjuk daripada Tuhan. Kalimat daripada Tuhan tidak pernah berubah. Perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala, ingatlah Allah sebanyak-banyaknya. Ya, terima kasih Bang Saidi, thank you Mr. Julian. Ya begitu. Jadi itulah cara kita untuk kita membersihkan diri kita. Ingatlah Allah sebanyak-banyaknya. Jadi berzikirlah kepada Allah sebanyak-banyaknya. Cara kita ingat kepada Allah. Jadi cara kita ingat kepada Allah ni, apakah kita perlu melafaz sebanyak-banyaknya? Apakah kita perlu sebut di lidah kita? Itu salah satu cara mengingat. Tetapi kita kena tengok lagi kita punya, yang saya perkatakan tadi itu, kita ni ada level. Kita ada sudur, kita ada qalbi, kita ada luf, kita ada fuad. Jadi kita kena bersihkan 4 peringkat hati ini. Kita kena bersihkan 4 peringkat hati ini. Barulah kita boleh mengingati Allah dalam keadaan berdiri, duduk dan baring. Sentiasa kita mengingati Allah. Sentiasa kita menghadap. Kalau sudah fuad kita ni, bersih fuad kita ni, barulah sah, barulah terjadi kepada ayat lain, iaitu dimanapun kamu memandang, di situ ada wajah Allah. Jadi setiap kali kita memandang, dimanapun kita memandang, di situ wajah Allah. Mestilah sentiasa kita ingat. Disitulah rahsia mengingati Allah tu sepanjang masa. Kerana fuad kita telah melihat Allah. Fuad kita telah melihat wajah Allah. Fuad kita telah melihat wajah Allah. Sentiasa melihat wajah Allah. Fuad. Bukan mata ini ya. Bukan mata zahir. Mata hati, mata batin, mata fuad. Dalam ayat Al-Quran ada. Saya bukan cakap sembarangan. Sebab saya mengkaji sudah terlalu lama. Sewaktu Isra Mi'raj, sewaktu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam diperlihatkan khazanah langit dan bumi, diperlihatkan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala, diperlihatkan menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Ayat diturunkan ialah fuadnya. Ingat, dengar betul-betul. Dia bukan hati ya, fuad. Fuadnya. Fuadnya. Membenarkan. Apa tu? Apa yang diperlihat oleh fuadnya tu, fuadnya tidak berbohong. Maksudnya fuad ni, mata hati itu dia nampak jelas kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Mata hati. Mata hati. Mata hati. Mata hati. Thank you Kak Masita. Mata hati ya. Mata hati. Mata hati itu yang memandang kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi seterusnya kita pergi ke ayat yang 102 lah. 102. Kemudian orang-orang yang tertutup ni, dia mengambil pula hamba-hambaku. Sebab hamba-hamba Allah ni diberi, hamba-hamba Allah ni, apabila mereka dekat kepada Allah, mereka diberikan mukjizat. Kalau para nabi, para rasul tu diberikan mukjizat kepada para wali Allah, ataupun orang-orang yang hamba Allah, ataupun orang yang disayang oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka mereka diberi karamah, mereka dibagi maunah, mereka diberi keajaiban yang mencarik adat. Jadi maka mereka dapat menunjukkan kebesaran, keagungan, kehebatan. Tetapi
Orang-orang yang orang-orang kafir, orang yang terlindung daripada kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala, mereka pula mengambil, diorang pula menjadikan hamba-hamba ini sebagai sembahan mereka, sebagai pemimpin mereka, sebagai sembahan-sembahan mereka. Yang sepatutnya sembahan itu, pengabdian itu perlu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka tidak dapat melihat, mereka tidak dapat melihat bahwa kebesaran itu, keagungan itu, kehebatan itu adalah daripada Allah, dengan izin Allah, dengan kehendak Allah, dengan kemahuan Allah. Sedangkan para nabi, para rasul, orang-orang yang saleh, hamba-hamba Allah, itu hanyalah wakil, ataupun hanyalah rasul, hanyalah nabi, hanyalah yang menyampaikan, untuk menunjukkan, untuk mempamerkan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi malangnya ada yang dijadikan sembahan, ada yang dijadikan patung. Orang-orang kebanyakan patung-patung yang disembah, patung-patung yang disembah itu adalah patung orang-orang alim. Yang dahulunya ni sebenarnya mereka ni adalah para nabi dan rasul, yang menemui jalan kebenaran. Maka tetapi pengikut-pengikut mereka pula menjadikan hamba-hamba Allah ni yang mendapat petunjuk, mereka memuja sampai satu tahap pemujaan terlalu mengagungkan sehingga menjadi penyembahan. Itulah yang kita kena hati-hati. Di akhir zaman ni kita jangan terlalu taksub kepada sesiapa pun. Kepada sesiapa pun jangan terlalu taksub. Kerana nanti takut-takut kita akan menjadikan orang yang kita taksub tu sebagai idol, sehingga tahap yang kita, apa yang dia perbuat kita kena buat juga, ataupun apa yang dia suka kita kena suka juga, ataupun sehingga menyebabkan kita mesti taat kepada dia, melebihi kita punya ketaatan ataupun penyembahan kita ataupun pengabdian kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini kena hati-hati di akhir zaman ni. Jangan terlalu taksub, jangan terlalu terpengaruh dengan sesiapa jua pun, sama ada dia tu pemimpin sebuah negara, pemimpin sebuah kaum, agamawan, mufti ke, ulama ke, ustaz ke, pendeta ke, rahib ke, orang yang berjubah, ataupun orang yang berpendidikan tinggi ke, orang yang mempunyai profesor ke, doktor ke, profesor doktor ke, orang yang kaya ke. Jangan kita terlalu taksub dengan sesuatu di akhir zaman ini. Kerana inilah ayat ini telah menggambarkan bahawa ini saya buka lagi sikit. Orang-orang yang mempunyai pengaruh ni akan dipergunakan untuk menipu kita. Orang-orang yang berpengaruh akan dipergunakan untuk menipu kita, sama ada kita sedar atau tidak. Okey. Itu adalah daripada ayat yang ke-102. Rahsianya ialah apabila kita terlalu taksub atau mengikuti atau mempercayai, maka di sinilah telah ada clue bahawa orang-orang yang boleh mempengaruhi ini akan dipergunakan untuk mempengaruhi kita. Okey. Ayat 103 dan 104. Ini banyak yang terjadi di antara kita. Siapakah yang akan rugi amalannya? Orang yang sesat, dolin, orang yang sesat, yang menyangka mereka berbuat baik. Mereka ni beramal, ibadah, berbuat kebaikan,
merasa diri mereka baik, merasa diri mereka betul, merasa diri mereka hebat. Mereka sejak yang memegang tombol kebenaran, orang yang terkeluar daripada sisi mereka adalah orang yang salah, orang yang sesat. Berhati-hati dengan golongan ini. Golongan yang mengaku berada di atas jalan kebenaran. Mereka saja yang benar, orang lain tidak benar. Golongan mereka saja yang benar. Fahaman mereka saja yang mereka bawa benar. Dan kefahaman yang mereka ada tuh dipaksakan pula kepada orang lain. Berhati-hati dengan golongan ini. Golongan yang mereka membawa satu doktrin, golongan yang membawa satu kepercayaan, golongan yang membawa satu prinsip, dan mereka mengaku mereka saja yang benar, dan mereka memaksa orang lain untuk menerima kefahaman mereka. Sesiapa yang berada di luar kefahaman mereka adalah golongan yang sesat, golongan yang salah. Berhati-hati dengan golongan ini. Golongan yang merasa diri mereka melakukan kebaikan. Itu adalah ayat 103 dan 105. Mereka ni kufur. Mereka, siapakah golongan ini? Thank you, Clay. Siapakah golongan ini? Golongan yang kufur dengan ayat-ayat Tuhan. Golongan yang kufur dengan ayat-ayat Tuhan. Mereka mungkin berjubah agama. Mereka mungkin membawa doktrin agama. Tetapi mereka kufur dengan ayat Tuhan. Sebab mereka boleh berdebat. Mereka boleh berbicara. Mereka boleh mendiskusi ilmu. Tetapi semata-mata untuk kepentingan doktrin mereka. Berhati-hati dengan golongan ini. Ya. Dan apakah ciri utama kumpulan ini? Apakah ciri utama? Ini rahsia akhir zaman. Apakah ciri utama orang yang menyangka mereka berbuat baik ni? Orang lain semua salah. Orang lain semua sesat. Mereka saja yang betul. Mereka saja yang benar. Ciri utama mereka ialah mereka ingkar dengan liqa Allah. Mereka ingkar dengan pertemuan dengan Tuhannya. Mereka ingkar dengan apa-apa amalan, apa-apa perbuatan yang boleh mendekatkan diri seorang hamba itu untuk mengenal Allah, untuk mengenal Tuhannya. Untuk mereka, sebab mereka amat menentang. Mereka amat menentang, mereka sangat ingkar, mereka tidak percaya bahawa manusia ni boleh mengenal Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebenar-benar kenal. Dengan sebenar-benar kenal. Kalau kita menyebut Allah, kita sebut Allah. Yang kita sebut tu hanyalah nama. Yang kita sebut tu adalah nama. Nama sahaja. Adakah kita kenal dengan yang empunya nama? Adakah kita kenal dengan yang empunya nama? Zat terhadap yang nama tu. Nama tu. Allah tu hanyalah nama. Yang kita kena sembah, yang kita kena sembah adalah yang empunya nama. Bukan namanya kita sembah. Beza tu. Teliti betul-betul. Yang kita sembah adalah Allah. Kita sembah diri Allah itu. Yang kita sembah tu adalah diri Allah. Allah tu nama. Jangan kita termasuk dalam golongan orang yang menyembah nama. Inilah beza dia. Beza dia. Hendaklah kita menyembah
Hendaklah kita mengabdikan diri kita kepada yang empunya nama. Itulah tahap liqa Allah. Liqa. Pertemuan dengan Tuhannya. Itulah liqa. Ada ayat surah Taha, ayat 14. Bunyinya kalau tidak silap, Inani anallah. Sesungguhnya aku. Sesungguhnya aku. Inna, kita pecahkan ayat tu. Inani anallah. Sesungguhnya aku adalah Allah. Sesungguhnya inna itu adalah kita sebut sebagai, kalau ayat penguat, ayat kesungguhan, ayat memantapkan, ayat penekanan. Sesungguhnya innani ana. Ana itu diri Allah. Sesungguhnya aku. Innani anallah. Sesungguhnya aku adalah Allah. Allah itu namanya. Yang kita perlu sembah itu dirinya. Innani anallah. Coba kita innani anallah. Ayat tu kalau kita sambung, la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimus salati zikri. Apa artinya? Sesungguhnya aku adalah Allah. Tidak ada melainkan aku. Tidak ada melainkan aku. Jadi di situ nyata Allah tu. Allah tu namanya. Yang kita perlu sembah, yang perlu kita abdikan diri kita, yang perlu kita tuju adalah diri Allah itu. Diri Allah tu, itulah adalah liqa Allah. Jadi golongan yang mengingkari liqa Allah ni, itulah golongan yang antara golongan yang menyesatkan di akhir zaman ini. Ilmu liqa Allah ni satu ilmu yang telah lama. Nanti saya sambung. Ada ayatnya. Ilmu liqa Allah ni adalah ilmu yang lama. Ilmu yang dibawa oleh seluruh para nabi dan rasul, inilah ilmu yang dibawa. Ilmu kita mengenal kepada Allah, ilmu kita mengabdikan diri kita kepada Allah. Jadi apa ni? Golongan ini yang apa ni? Yang menyangka diri mereka berbuat kebaikan ni, mereka kufur, mereka ingkar kerana tertutup dan terhalangnya terhadap ayat-ayat Allah dan juga rasul-rasul, penceritaan pasal rasul-rasul diperolok-olokkan. Dia kalau pertemuan dengan Allah ni, pertemuan dengan Allah ni, dalam Al-Quran dia ada dua lah. Diceritakan dengan jelas. Ya, diceritakan. Pertemuan dengan Allah ni diceritakan dengan jelas. Satu kisah Nabi Musa. Satu kisah Nabi Musa. Satu lagi kisah ketika Rasulullah Isra dan Mi'raj. Dalam Al-Quran ada. Tetapi tidak dihurai dengan secara meluas. Kalau kita huraikan secara meluas pun, kejadian tajalli yang dialami oleh Nabi Musa ketika Rasulullah Mi'raj berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala, di situlah liqa Allah. Liqa Allah. Adakah manusia, umat Islam atau orang-orang yang beriman ataupun umat akhir zaman ni boleh melakukan liqa Allah? Bolehkah kita mencapai liqa Allah tu? Bolehkah? Persoalan dia bolehkah atau tidak?
Lika Allah ni. Itu persoalan dia. Saya tidak mau jawab. Coba kita pikirkan. Benda itu diceritakan di dalam Al-Quran. Benda itu diceritakan di dalam Al-Quran. Apakah umat akhir zaman ni boleh mencapai? Sedangkan lika Allah inilah yang dibawa oleh para nabi dan para rasul. Inilah yang dibawa oleh seluruh para nabi dan rasul untuk disampaikan kepada umatnya. Jadi kita masuklah ke ayat yang ke-107. Orang-orang yang beriman dengan lika Allah ni, yang beriman kepada Allah, beriman kepada lika Allah, yakin berlakunya pertemuan dengan Tuhannya, dan mereka melakukan amalan yang soleh, mereka akan mendapat surga Firdaus, dan mereka akan kekal di dalamnya. Okey, kita menujulah ayat 109. Mau habis sudah ya. Jadi nampaknya dia dapatlah nih dia satu kali karung. Kita kasih jalan sampai habislah 10 ayat terakhir surah Al-Kahfi. Okey. Kalimat-kalimat Tuhan. Ilmu Allah ni luas, sangat luas. Andai lautan itu dijadikan dakwat untuk menulis kalimat-kalimat Tuhan. Untuk menulis kalimat-kalimat Tuhan. Habis, kering laut itu. Belum habis lagi kalimat Allah. Belum lagi habis kalimat Allah. Tambah lagi. Yang laut yang sudah kering itu isi lagi. Untuk tulis lagi. Tetap tidak akan dapat sampai habis, sampai kering. Tetap kalimat Allah belum habis lagi. Jadi artinya kalimat Allah ni ada ilmu yang sangat luas. Ilmu yang meliputi seluruh alam. Ya, kalimat Allah ni meliputi seluruh alam. Kalimat inilah yang dibawa. Kalimat inilah yang dibawa oleh para nabi, para rasul. Seperti yang saya perkatakan tadi, kalimat inilah yang dibawa oleh seluruh para nabi, seluruh para rasul yang menyampaikan. Kalimah, buktinya ya, kalimah inilah yang diberikan kepada Adam. Kalimah inilah direct Allah beri kepada Adam. Lantas Adam menggunakan kalimah-kalimah ini untuk diterima taubat Adam itu. Kalimah ini. Kalimah, ya. Begitu juga dengan Nabi Ibrahim. Kalimah-kalimah ini diberi kepada Nabi Ibrahim. Dan Nabi Ibrahim itu setelah dia menyempurnakan kalimah-kalimahnya, kalimah-kalimah yang diberinya, setelah dia selesai dengan ujian-ujian yang diberikan kepadanya, maka Nabi Ibrahim pun meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar keturunannya dijadikan pemimpin-pemimpin manusia, imam-imam manusia, keturunan daripada Nabi Ibrahim. Seterusnya ialah kalimah ini juga diberi kepada Nabi Musa. Ya, kalimah ini diberi kepada Nabi Musa. Dapat kalimah ini, barulah Nabi Musa bertajalli kepada Allah. Ya, kalimah ini diberi dulu kepada
Nabi Musa. Lepas Nabi Musa dapat kalimah ni, barulah Nabi Musa berlaku peristiwa tajalli tersebut di Gunung Tursina. Begitu juga kalimah ini juga bersama dengan Nabi Isa. Nabi Isa. Kalimah ini sama dengan Nabi Isa. Dan gelaran kepada Nabi Isa itu adalah kalimatullah. Ya. Kalimat. Jadi kalimah ni, penyempurnaan kalimah ni ada dalam Al-Quran. Penyempurnaan kalimah ni diberi kepada Muhammad, Nabi yang ummi. Diwahyukan kepadanya kalimah-kalimah. Kalimah-kalimah itu disempurnakan kepada Muhammad, Nabi yang ummi. Ummi ni, banyak orang berpendapat ummi ni buta huruf. Ummi ni buta huruf. Dia macam ginilah. Kalau kita tengoklah ayat Al-Quran yang lain ya. Bila disebut perkataan ummi di dalam Al-Quran, ianya merujuk kepada kaum di luar daripada Yahudi dan Nasrani. Maksudnya golongan atau kaum yang belum pernah lagi menerima kitab. Jadi golongan yang belum pernah menerima kitab ni juga disebut ummi. Meskipun mereka boleh membaca dan menulis, tapi kaum itu dipanggil kaum ummi. Kaum ummi. Yang pertama dia. Kedua lagi, ummi ni, perkataan ummi ni, ibu. Kalau dalam bahasa Arab, ummi, abah, ummi. Ummi ni ibu. Ibu segala, punca segala. Jadi sebenar-benarnya Nabi, penyempurnaan kalimah kepada Muhammad, Nabi yang ummi itu, kalimah ini disempurnakan kepada Nabi yang ummi, bukan merujuk kepada Nabi yang buta huruf. Bukan merujuk kepada Nabi yang buta huruf. Ummi ini adalah ibu segala, punca segala. Ummi juga bermaksud pusat ataupun khazanah atau terhimpunnya segala ilmu, itulah yang dipanggil ummi. Punca segala, ibu segala. Ibu segala ya. Jadi kalau kita boleh lihat kalimah-kalimah Tuhan ini, kalimah-kalimah Tuhan ini dibawa oleh Nabi dan Rasul Ulul Azmi. Kalimah ini disebut dengan jelas memang diberikan kepada Nabi dan Rasul Ulul Azmi. Dan kalau kita tengok, kalau kita baca Al-Quran, kisah para Nabi, Al-Anbiya, surah Al-Anbiya, kita lihat ya, sebelum
Apa sebenarnya kalimat itu? Apa itu kalimat itu? Kita lihat ya, Yakub, para nabi, mereka berpesan. Mereka berpesan. Kita tengok apa yang dipesankan. Setiap nabi, ataupun kita tengok apakah yang dipesan oleh Luqmanul Hakim kepada anaknya. Itulah kalimat. Kalimat itu adalah kalimat tauhid. Simple saja. Kalimat tauhid yang sempurna untuk kita lafazkan supaya melekat iman kita dengan seutuh-utuhnya. Ya. Apabila kita mendapat kalimat ini, maka kita tidak akan terganggu gugat apapun. Kita tidak akan terganggu gugat tauhid kita pun. Kerana kita telah memegang kebenaran, hakikat kebenaran yang hak. Thank you, Fiza. Jadi, kita baliklah, kita tamatkan ilmu akhir zaman, ayat 10 terakhir daripada surah Al-Kahfi, dengan ayat penutup ayat yang ke-110. Sesungguhnya aku. Ini yang dilafazkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya aku seorang manusia. Seorang manusia seperti kamu. Bashar. Seorang manusia seperti kamu yang menerima wahyu. Bahwa Tuhan itu Esa, wahid. Jadi, ini kita kembali lagi. Kita kena lihatlah. Saya throwback lah yang pasal berkaitan dengan ilmu akhir zaman. Part 1 sampai part 5, perguruan Nabi Musa dan Nabi Khidir. Okay? Apabila sesungguhnya aku adalah Bashar, seorang manusia. Bashar, ya. Ketika Allah, kita kena kembali lagi kepada yang asal. Ketika Allah ingin menciptakan khalifah di atas muka bumi, di atas muka bumi, Allah ingin menciptakan Bashar sebagai khalifah. Tidak disebut diciptakan An-Nas, tidak. Disebut Bashar. Bashar dengan Nas ni berbeza. Sama tapi tak serupa. Penggunaan dia tu tidak sama. Nas ni manusia seluruhnya. Manusia. Tapi Bashar ni, dia mempunyai ciri-ciri khas. Bashar ni, kita kembali lagi lah. Mungkin ada yang terlupa ataupun tidak menonton video sebelum ni. Bashar ini adalah manusia. Kata dasar dia Basharo, ya. Thank you guruku Aziz. Bashar ni adalah manusia. Okay? Dalam kata dasar dia Basharo. Dia juga boleh dibunyi sebagai Bashiro. Bashiro maksudnya pembawa berita gembira. Pembawa berita gembira. Basharo juga adalah membawa sesuatu yang sangat penting. Basharo juga sebenarnya makna yang paling tepat adalah penanggung amanah. Penanggung amanah. Jadi semasa Adam itu diciptakan, Adam itu dibentuk adalah patung. Dia adalah patung yang dibentuk. Daripada tanah yang dibentuk, dia mempunyai bentuk. Apabila dia sudah mempunyai bentuk, maka ditiupkanlah roh kepada Adam itu. Maka Adamlah
Apabila menerima roh, barulah Adam itu menjadi bashar. Barulah Adam itu menjadi bashar. Bila sudah jadi bashar, maksudnya penanggung amanah. Barulah diperintahkan barulah diperintahkan, wahai malaikat, sujudlah kamu kepada Adam. Fasajadu ila iblis. Sebabnya semasa tanah tu dibentuk jadi patung, belum ada perintah sujud. Apabila tubuh Adam itu ditiupkan roh, barulah diperintahkan malaikat itu sujud. Kan? Lepas daripada menerima roh itu, barulah Adam itu dikenali sebagai bashar. Bashar itu penanggung amanah. Apa yang ditanggung? Apakah yang ditanggung oleh Adam itu? Jadi, dipendekkan cerita dia. Jadi, ayat ini, sesungguhnya aku adalah bashar. Sesungguhnya adalah bashar, yang menanggung amanah. Sebelum Adam menjadi bashar, sebelum malaikat diperintahkan untuk sujud kepada Adam, Allah telah berfirman, aku ingin menjadikan khalifah di atas muka bumi. Aku ingin menjadikan khalifah di atas muka bumi. Jadi, khalifah nih, perkataan khalifah nih, kalau kita rujuk kepada Al-Quran, satu kaum, kalau kamu berbuat jahat, kaum yang terdahulu dimusnahkan, diganti dengan kaum yang lain. Perkataan ganti itu, diganti adalah juga menggunakan perkataan khalifah. Pengganti. Pengganti. Khalifah ini artinya pengganti. Dalam kata lain juga, khalifah juga, kita perlu mendalami perkataan khalifah ini. Selain daripada dia memmaksud pengganti, khalifah juga membawa maksud wakil. Wakil. Jadi wakil kepada siapa? Pengganti kepada siapa? Pengganti kepada siapa? So, sebenarnya aku ciptakan manusia itu sebagai wakil aku. Aku ciptakan manusia itu sebagai pengganti aku. Pengganti aku. Wakil. Jadi kita ini turun ke muka bumi ini sebagai wakil. Khalifah. Kita ni khalifah, kita ni wakil. Wakil ataupun pengganti. Pengganti kepada Allah itu. Cumanya kita perlu ingat, kita perlu faham dengan betul. Apabila kita bersikap sebagai pengganti, sebagai wakil, maksudnya kita ni sebagai yang menerima arahan. Disuruh buat. Kan? Diarahkan begini, buat begini. Diarahkan buat begitu, buat begitu. Itulah tandanya orang yang sampai ke satu tahap, sentiasa dia menerima perintah Allah, sentiasa dia
melaksana perintah Allah, maka wakil atau pengganti itulah yang disebut sebagai hamba. Itulah hamba. Itulah hakikat hamba. Itulah Khidir itu berkata, ilmu Khidir itu adalah aku tidak melakukan sesuatu pun atas kehendakku, melainkan apa yang aku lakukan adalah aku menerima perintah. Itulah hakikat hamba. Itulah hakikat hamba. Inilah ilmu akhir zaman. Yang jarang dibicarakan. Jarang disebut-sebut. Jadi, selepas itu, apabila kita sudah menjadi bashar, maka kita akan mendapat ilham, wahyu ini kepada para nabi dan rasul lah. Untuk umat akhir zaman ini kita akan menerima ilham yang sentiasa, dan apabila peringkat hati kita itu bersih, maka kita akan liqa, kita akan dapat bertemu, dapat mengenal Tuhan kita. Kita akan mampu mengenal. Kita akan dapat melihat. Melihat bukan dengan mata ini, kita melihat dengan mata batin, mata zahir, mata batin, mata hati. Kita akan dapat melihat dengan fuad kita. Jadi kita akan kita akan dapat menyaksikan, kita akan dapat melihat. Itulah ada ayat lain yang disebut, berusahalah kita bersungguh-sungguh untuk beribadah, untuk kita mencapai liqa. Kerana jika kita tidak mencapai liqa di dunia ini, maksudnya kita buta. Barang siapa yang buta di dunia, buta juga nanti di akhirat. Buta yang dimaksudkan itu adalah mengenal Allah. Kalau kita tidak kenal Allah, maka di akhirat pun kita tidak kenal kepada Allah Subhanahu Wa Taala juga. Jadi bagaimana untuk kita mencapai liqa Allah ni? Bagaimana kita untuk mencapai liqa Allah ni? Hendaklah kita melakukan amal perbuatan kita tu, beramal kita, membuat perkara yang baik, beribadah kita, kan? Apa macam perbuatan kita berpuasa ke, kita solat ke, kita umrah ke, kita naik haji ke, kita bersedekah ke, kita menolong orang yang susah ke, kan? Kita berzakat ke, kita membantu orang, memberi makan orang yang lapar, menolong orang yang dalam keadaan susah. Apapun segala perbuatan yang baik itu, hendaklah kita lakukan tanpa syirik. Hendaklah kita lakukan tanpa syirik. Hendaklah kita lakukan tanpa syirik. Dalam beribadah tu, hendaklah kita tauhid. Dalam beribadah tu, hendaklah kita tauhid. Jadi, bagaimana kita melakukan sesuatu tanpa syirik tu? Ini satu topik yang lain. Ini dia kena berada di topik yang lain. Ya, di bro guruku ni si bro Aziz Kesi ni, dia ni pun tahu ni, banyak ni dia tahu. Cuma saya punya penyampaian saya ni, saya punya penyampaian ni lebih kepada merujuk kepada ayat-ayat. Sebab kadang-kadang orang cakap, apalah orang cakap ni, diorang bercakap tentang ilmu ni bukan ada rujukan. Kadang-kadang juga bahasa-bahasa yang digunakan oleh kitab-kitab lama ni susah mau dipaham oleh golongan muda. Seperti apabila diperkatakan bahawa wujud Allah tu wujud hakiki, wujud makhluk tu adalah wujud majazi, ataupun wujud makhluk tu wujud bayangan. Wujud makhluk tu wujud bayangan. Jadi kalau kita perkatakan majazi, bayangan, orang tak faham.
Orang budak-budak sekarang tak faham. Orang-orang yang belajar sains, belajar teknologi, orang yang engineering, mereka tidak faham. Sebab metafora itu metafora lama. Tapi kalau kita berkatakan wujud majazi ini adalah wujud matrix, adalah wujud hologram, adalah wujud virtual. Yang sebenarnya hanyalah wujudnya akibat daripada pancaran sesuatu. Kita wujud ni kerana ada pancaran. Kita ada pancaran. Wujud kita ni kerana pancaran. Cuba kalau kita tengok ya, orang buat hologram lah. Orang buat hologram, dia pancar cahaya daripada beberapa penjuru, maka boleh jadi, dia boleh wujudkan gambar orang, dia boleh wujudkan 3D dimension kan, macam orang yang sedang bertarung ke, ada binatang ke, dia boleh wujudkan singa ke, dia boleh wujudkan harimau ke, dia boleh mewujudkan pahlawan kan. 3D hologram, apabila dia dipancarkan, pancar hingga mewujudkan image hologram. Oleh kerana adanya pancaran, maka wujudlah hologram. Wujud hologram itu. Dia berada di dalam matrix lah. Dia berada dalam screen, ataupun dia berada dalam space yang dipancarkan. Dia berada dalam space yang dipancarkan. Jadi wujudnya itu kerana adanya pancaran. Adanya pancaran daripada persekitaran, daripada beberapa penjuru hingga mewujudkan image tu. Boleh jadi pokok, boleh jadi gunung, boleh jadi rumput, boleh jadi pemandangan, apa-apa sajalah. Kalau mau tengok, coba buka YouTube, tengok hologram. Apa tu hologram demo ke, kita boleh nampak. Kita boleh nampak macam-macam. Movie pun dia boleh buat. 3D movie pun dia boleh buat. Maksudnya macam yang screen dalam komputer kita tu kan, ataupun orang yang bermain game. Watak-watak yang ada di dalam game itu adalah semata-mata hologram ataupun 3D image yang ada masuk di dalam screen. Maksudnya dia masuk di dalam mainframe presiden tersebut. Kerana dia dipancarkan, kerana dia diprogramkan. Jadi itulah setiap kita wujud ni sekarang ni kerana adanya pancaran itu. Adanya pancaran itu. Tanpa pancaran itu, maka kita tidak wujud. Itulah disebut sebagai wujud bayangan atau wujud majazi. Wujud bayangan atau wujud majazi. Jadi yang memancar itu daripada seluruh arah itu, adalah wajah Allah. Barulah kita wujud. Wujud. Barulah benar. Dimanapun engkau hadapkan mukamu, disitulah wajah Allah. Cahaya kita tu, wujudnya kita tu, wujudnya alam semesta ni, wujudnya makhluk kerana cahaya Allah. Allahun nurus samawati wal ard. Allah lah cahaya langit dan bumi. Jadi dia punya kesimpulannya di situ. Dia satu ilmu ni sebenarnya sudah dikaji. Ilmu ni ilmu lama, ilmu yang sudah lama, yang sudah dilupakan oleh ramai orang, ataupun kadang-kadang orang yang membicarakan ilmu ni dipandang serong. Ilmu yang di bawah ni dipandang serong. Ilmu ni sebenarnya ilmu yang sudah lama. Ilmu ni adalah ilmu yang dibawa. Inilah ilmu yang dibawa oleh para nabi. Inilah segala ilmu yang dibawa oleh para nabi. Dan ilmu ni sekarang masih lagi dibawa terus-menerus oleh hamba-hamba Allah yang Allah pilih. Yaitu ulama-ulama pewaris nabi. Yang masih lagi membawa ilmu ini. Itulah sebenarnya ulama-ulama sebenar. Jadi apa yang saya perkatakan ni mungkin
Orang boleh sentap, orang boleh berpikiran macam-macam, kan? Tapi itulah yang sebenar-benarnya. Yang sebenar-benarnya yang saya sampaikan adalah kebenaran. Sebab mungkin yang saya sampaikan nih di luar daripada yang orang lain perkatakan, di luar daripada perkara yang selalu dibicarakan, keluar daripada kepompong. Kadang-kadang nih, kita nih bila kita berbicara, orang kadang-kadangnya ada suka mendengar perkara yang dia biasa dengar, perkara yang dia senang mau dengar, ataupun kita katakan adalah convenience. Tetapi kadang-kadang kebenaran nih adalah sesuatu yang sukar untuk kebenaran nih kadang-kadang dia harder than fiction, dia lebih ganjil atau lebih strangers than fiction. Dia lebih kebenaran nih, dia kadang-kadang di luar batas kemampuan kita. Kebenaran kadang-kadangnya di luar. Kadang-kadang nih kebenaran ini adalah pahit. So, kadang-kadang ada satu wayang tuh dia sebut Askar nih bergaduh lah. Dia punya hero kan. Hero dia itu marah dengan dia punya jenderal yang paling besar. Jenderal dia bilangnya, dia cakap, I want the truth. Dia cakap, apa dia punya manager, apa dia punya jenderal yang paling besar kata, you cannot handle the truth. Awak tidak akan dapat handle, mengawal kebenaran ni. Sebab kadang-kadang kebenaran ni dia membawa satu perkara yang sangat besar yang boleh mengubah keseluruhan hidup kita. Dan juga kadang-kadang daripada kebenaran yang kita dapat ni, kadang-kadang terus kita dapat memandang, oh rupanya selama ni aku tertipu, oh selama ni aku terpedaya, oh selama ni aku sebenarnya sesat. Jadi kadang-kadang, jadi inilah kebenaran. Jadi kadang-kadang kebenaran ni pahit, kebenaran ni sukar mau diterima. Kadang-kadang ilmu kebenaran ni ditentang. Tapi tidak heran, sejarah di dalam Al-Quran sendiri pun, pada peringkat awalnya Nabi Musa pun membentak dia kepada Khidir. Kerana ilmu inilah yang kebenaran itu adalah suatu perkara yang susah dan berat, dan bukan semua orang dapat menanggungnya. Tapi kita perlahan-lahanlah untuk menuju kepada itu. Sebab sekiranya kita tidak menuju kepada itu, kita akan sentiasa berada di dalam kegelapan. Tujuan kita adalah kembali kepada cahaya itu, supaya hanya cahaya mengenal cahaya. Hanya cahaya mengenal cahaya. Hanya cahaya mengenal cahaya. Apabila fuad kita sudah jernih, maka kita memandanglah dimanapun engkau hadapan mukamu, di situ adalah wajah Allah. Sebab Allahun nurus samawati wal ard. Dimanapun kamu memandang, disitulah wajah Allah. Satu yang berat untuk dipikirkan. Jadi bagaimana kita mau berusaha untuk keluar daripada kegelapan menuju kepada cahaya. Hendaklah kita berserah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan mengingati Allah dengan sebanyak-banyaknya, maka hati kita akan menjadi tenang. Bila hati kita menjadi tenang, maka akan berlaku penyerahan. Maka kita akan kembali kepada Allah. Kita akan berlaku penyerahan. Di situ ada ayatnya. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Allah lah wali. Allah lah wali kepada orang-orang yang beriman, mengeluarkan kamu daripada kegelapan menuju kepada cahaya. Jadi ada proses tu. Bagaimana Allah tu menjadi wali kepada kita, untuk kita keluar
daripada kepompong yang ada kita sekarang nih. Kita keluar daripada dimensi yang ada sekarang kita nih, supaya sebenarnya itu adalah pembersihan kita punya 4 perkara tadi itu. Kita punya sudur, qalbi, lub dengan fuad. Bila kita dibersihkan nih, bersih, barulah kita dapat mencapai perkara tersebut. Kalau kita baca lepas Nabi Ibrahim berkalimah tersebut, kemudian Nabi Ibrahim pun mendirikan Baitullah, dia mendirikan Ka'bah tuh. Maka ada satu ayat yang kita kena perhatikan. Disebut dalam ayat itu tahiro baiti. Sucikanlah, bersihkanlah, murnikanlah rumahku. Rumah Allah, Baitullah. Untuk kita beribadah, hendaklah kita masuk ke zon tahiro baiti. Bersihkanlah rumahku. Bersihkan daripada apa? Bersihkanlah dari segala macam syirik. Hanya Allah sahaja. Jadi semoga apa yang saya sampaikan ini boleh mendapat pengajaran dan panduan. Jadi kalau tidak suka, boleh abaikan. Saya hanya menyampaikan kebenaran. Saya hanya menyampaikan berdasarkan pengajian yang saya tahu, berdasarkan penelitian-penelitian yang telah lama saya lakukan. Jadi ini adalah sebagai panduan. Sekiranya Anda convenient dengan apa yang ada sekarang, tidak ada paksaan. Ini hanyalah wujud muncul daripada kesadaran. Kita panggil dia consciousness, kesadaran. Zikir ni pun kesadaran juga. Kita kena ingat, zikir ni ingat. Perkara ingat ni sebab benda yang pernah kita alami satu ketika dulu, kita ulang semula dipanggil ingat. Sedar itu juga adalah bila kita sedar, itu juga disebut sebagai ingat. Consciousness, nama orang putih dia lah. Jadi untuk kita sentiasa berada di atas jalan Tuhan, kita kena super consciousness, sentiasa kita sedar, sentiasa kita ingat. Jadi itulah kita akan kembali kepada ayat 101. Kita akan mempunyai mata yang sentiasa terbuka, fuad kita sentiasa terbuka untuk mengingat Allah. Simple saja logik dia. Bagaimana kita terus ingat tanpa putus? Apabila fuad kita memandang, otomatiklah fuad kita mengingat. Kalau fuad kita tertutup, otomatiklah fuad kita lupa. Ya. Jadi itu saja yang ingin saya sampaikan. Thank you Baini. Jadi saya mau beritahu, saya bukan ustaz, saya bukan ahli agama, saya hanyalah seorang yang pencari kebenaran. Sekian, terima kasih.